Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nur al-mudhhibi lin-nisyani binurih wa ala alihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير وابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Allahumma faqihna fid din. Amma ba'du. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di mana Allah telah menghimpunkan kita dalam satu majlis yang disebutkan Raudatun min Riyadil Jannah. Seringkali saya mengulangkan perkataan Riyadul Jannah oleh kerana apa? Majlis ilmu adalah majlis yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana sesiapa yang hadir dalam majlis ini didoakan oleh para malaikat, didoakan oleh para penduduk langit dan bumi, hatta disebutkan oleh Imam Al-Ghazali, hatta ikan-ikan al-haut fil bahr, ikan-ikan di laut istighfar ke atas orang yang hadir dalam majlis ilmu. Barakallahu alaikum ala hadhihi ni'mah, kerana mudah-mudahan Allah berikan berkat kepada antum semua yang hadir dalam majlis ini. Dan di Bintulu sedang ditimpa musibah juga oleh banjir. Jadi kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat banjir ini daripada Bintulu secara khususnya dan seluruh bandar-bandar yang ada di Malaysia ini. Oleh kerana banjir ini mungkin akan menyebabkan beberapa kepayahan, kesusahan, masyaqqah ke atas umat Islam yang lain, keluarga-keluarga yang lain. Dan untuk bina ya Rabb, mudah-mudahan Allah mengangkat azab ini, kerana doa dalam majlis ilmu ni makbul tuan-tuan. Jadi tuan-tuan boleh berdoa kepada Allah moga-moga dipermudahkan urusan dan mudah-mudahan malam ini tidak hujan, insya-Allah. Amin amin ya Rabb. Jadi insya-Allah kita akan masuk pada pengajian kitab Ar-Risalah Al-Jami'ah wa Tadhkiratun Nafi'ah, iaitu satu kitab yang membahas tentang kitab fiqh mazhab Asy-Syafi'i, kitab mazhab Syafi'i, dan kita telah masuk ke dalam bab salat, al-babus salah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain, amin. Jadi kita telah masuk pada furudus salah, an-niyatu wa takbiratul ihram ma'an niyah dan sebagainya wa ala akhirih. Iaitu kita telah membaca pada yang pertama niat dan bertakbiratul ihram. Yakni niat dan takbiratul ihram itu mesti muqarrin, iaitu disekalikan. Dalam kita takbir Allahu akbar itu dalam itu kita berniat. Jadi itu dinamakan muqarrin. Niat dan takbiratul ihram kena muqarrin. Dan yang kedua membaca surah Al-Fatihah yang dimulai dengan basmalah, menyebut dengan jelas setiap hukum syaddah pada 14 tempat dalam surah Al-Fatihah, menjaga makhraj huruf dad supaya tidak tertukar dengan huruf dha, bahkan tiada huruf dha dalam Al-Fatihah. Jadi dalam bab ini tuan-tuan, kita cakap Sarawak sikitlah. Tadi saya murajaah kitab Al-Anwarul Lami'ah ala syarhi Risalah Al-Jami'ah, satu kitab yang sangat tebal tuan-tuan. Kitab Risalah Al-Jami'ah itu disyarahkan oleh kebanyakan ulama-ulama, tinggalkan satu kitab. Risalah Al-Jami'ah itu disyarahkan oleh Al-Imam Nawawi Al-Bantani, disyarahkan oleh ulama-ulama Hadrami dan oleh Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Imam Ibn Hajar Al-Haythami. Jadi dalam masalah huruf dad dan huruf dha, jadi huruf dad dan dha disebutkan oleh seorang ulama namanya Al-Alama Al-Faqih At-Tirmizi, ataupun disebutkan Tirmiz dalam kitabnya Mauhibah, fa inna alsinatan nas mukhalafatun fihi ayudat. Jadi setiap kita tu, terutamanya orang ajam, orang ajam tu adalah orang yang selain Arab. Jadi kita susah sebut dha, huruf dha. Kita sebutnya da, kadang-kadang kita sebutnya de, orang Jawa selalunya. Jadi apa halnya khilaf di situ? Oleh kerana faminhum man yakhrujuhu dha mu'jamah li musyarakatiha fi sifat. Oleh kerana sebutan huruf dha
nya ada persamaan sifat dengan huruf dha. Kerana dalam dua sifat. Yang pertama adalah sifat al-istila' dan yang kedua adalah sifat itbaq. Dalam huruf istila' dan istibaq itu huruf yang tinggilah. Siapa yang belajar makhraj huruf tajwid akan tahu istila' dan itbaq. Sebutannya dha, dha, ta, maka huruf yang istila' namanya. Huruf istila'. Dan disebutkan falaula fi sifat illa istitalah, kecuali pada sifat istitalah. Istitalah adalah sifat khusus bagi huruf dad. Jadi falaula la istitalah wa ikhtilaf al mukhrijin la kana dha. Maka jikalau istitalah makanya berlawanan dengan sifat al-dha tadi. Dha. Tapi jaranglah kita orang Sarawak istilah dha dengan dha. Cuma kita di khotiri. Apabila kita tersebut dha waladhdallin, batal solat kita. Rugi kita solat bertahun-tahun, bila baca waladhdallin batal solat. Jadi ya kena betulkan makhraj. Seperti mana kita dah bahaskan pada minggu-minggu yang dulu, syarat-syarat Al-Fatihah saja ada banyak. Ada 14 semua. Syarat-syaratnya perlu dipelihara hurufnya, syaddahnya kena pelihara. Mun tertinggal satu, batal solat kita. Sebab lam yaqra bi fatihil kitab la tasih solah. Tak sah solat orang yang si baca Al-Fatihah. Jadi ya penting kita menjaga huruf dha tu. Huruf dha. Jadi faddadu as'ab huruf takallufan fil makhraj. Oleh kerana dad tu adalah huruf yang paling susah disebut dalam bahasa Arab. Oleh kerana apa? Ulama-ulama qurra tu adalah ulama-ulama Quran. Jadi ulama Quran mengatakan huruf dad tu hanya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sebut betul. Semua orang yang ada di bumi tu semua masih silap daripada salah. Tapi nya tadi kurang 100% kedak Nabi. Tapi adalah dalam sebut huruf dad, kita belajar tajwid, nya ada tiga tariqah. Yang pertama, lidah kita nya boleh angkat salah satu daripada lidah tu ke gigi geraham, do, ataupun angkat belah kiri, do, ataupun dua-dua boleh angkat, do. Ya adalah dalam bab makhraj huruf. Jadi kami cuma bahas banyak pasal tajwid, kita bahas bab fiqh situ. Jadi bila kita mengubah makna, maka jadinya adalah membatalkan solat. Kecuali untuk hukum orang Arab yang tadi sebenarnya tersilap sebut dalam huruf qaf pergi ga. Qaf huruf qa pergi ga. Ihdinas siratal mustaqim. Jadi hukum tu khilaf dalam mazhab Syafi'i. Ulama-ulama Syafi'i ada khilaf tentangnya, tapi kita kena tanggap kadarnya. Kadarnya jadi munnya nang orang Arab Badui yang sampai lidahnya dah lekat nak sebut huruf qa ya, makanya dikira rukhsah dan dimaafkan, ma'fu anhu. Mun orang yang memang mencuba untuk belajar qaf tu insya-Allah boleh. Ya untuk sekitar dalam huruf dhalah. Rukuk kita dah bahas pada minggu lalu, 2 minggu lalu. I'tidal, sujud sebanyak 2 kali, kemudian duduk antara 2 sujud dengan ta'miyah. Jadi kita belum bahas pada julus baina sajdatain, yakni duduk yang antara 2 sujud. Jadi duduk yang antara 2 sujud itu adalah ruknun qasir. Ruknun qasir maksudnya adalah rukun yang pendek. Rukun yang pendek. Jadi bila kita nanggal situ julus baina sajdatain, ruknun qasir syuri'a lil fasli baina sajdatain. Dan nya disyariatkan untuk apa? Untuk membezakan di antara sujud. Sujud, kemudian kita duduk di antara 2 sujud, makanya jadi fasal. Fasal pemisah di antara sujud, dua kali sujud tak. Wa qul fi julusi Allahumma ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Maka yang dibaca ketika kita duduk di antara 2 sujud. Allahumma ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Jadi apakah syurut-syurut dalam julus baina sajdatain? An yasihha ma qablahu, mesti syarat sebelum sah, dan perlu tamaninah dan sebagainya, mesti lurus, dan duduk dalam keadaan duduk iftirash. Jadi duduk iftirash tu ada model situ. Kami malas mau turun sebenarnya. Sampai tu. Jadi duduk iftirash adalah duduk macam tu. Ini ada duduk macam-macam dalam bahasa Arab. Jadi duduk iftirash ketika macam tu. Kaki tu di bawah burit, tu di atas. Jadi tu namanya duduk iftirash. Duduk iftirash. Adapun ada orang duduk macam tu, nya sih salah dalam fiqh, tapi tadi yang afdalnya adalah duduk iftirash. Itu adalah sunnah. Duduk iftirash. Al-iftirash.
Manakala bila tasyahud akhirnya akan dinamakan duduk tawarruk. Tak menyinding ke tepi. Tak duduk tawarruk, tak duduk iftirash namanya dalam bahasa Arab. Duduk iftirash. Jadi adalah yang sunnah dalam solat. Nasib pakai nok wireless tu. Okey. Jadi yang seterusnya adalah duduk. Yang keenam, kemudian mengulangi perbuatan yang sama, sujud dan duduk dan sujud pada setiap rakaat. Yang ketujuh adalah duduk dan membaca tasyahud awal adalah sunat. Duduk tasyahud awal tu sunat. Macam yang saya pernah cerita sebelum tu. Andai berlaku contohnya imam terlupa tasyahud awal, apa tu kita pola? Jadi tasyahud awal adalah sunat. Andai kata imam dah berdiri, maka bila imam duduk balik untuk tasyahud awal, kembali kepada sunat, perkara yang sunat, maka batal solat imam. Makmum belakang pun batal solat, menyaksikan niat mufaraqah. Sebabnya bila imam tasyahud awalnya lupa, nya berdiri terus, kita makmum wajib berdiri. Oleh kerana apa? Oleh mutabaah imam adalah wajib hukumnya. Ya, adalah yang wajibnya. Jadi yang ketujuh, duduk dan membaca tasyahud awal adalah sunat, manakala duduk dan membaca tasyahud akhir pula adalah fardu. Duduk dan membaca tasyahud akhir adalah fardu. Tasyahud akhir kena dinamakan tasyahud oleh kerana dalam duduk tahiyatnya ada yang disebutkan sebagai syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Artinya ada penyaksian dalamnya. Sepialah kita di dalam solat tu nya adalah tajdid dalam iman kita. Dalam iman kita sehari-harian kita hidup, kita danggar orang contoh, jadi kita menghadapi macam-macam orang bergurau macam tu. Jadi macam-macam dalam hati kita tak boleh berubah. Kadang-kadang kita terucap kalam kufur tanpa kita sedar. Jadi dalam solat tu nya mentasjidkan iman kita. Tadi kita baca asyhadu an la ilaha illallah. Ya, kita dah mulakan syahadah balik. Yang pentingnya bila kita solat tu nya mentasjidkan kita pun iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi syarat bagi tasyahud akhir tu ada 9. Sama aja tadi, an yasihha ma qablahu, mesti sahnya rukun-rukun yang sebelum. Yang keduanya mestilah dalam bahasa Arab. Fa in ajaza anhu tarjama aqallah. Mun si mampu mestinya terjemah sedikitlah. Terjemah sedikit untuk cukupkan syaratnya. Yang ketiganya mura'atu hurufiha, kena menjaga huruf-huruf di dalam tasyahud akhir. Yang keempat mura'atus tasdid dan mura'ah tasdidnya. Dan tasdid yang ada pada tahiyat akhir ada 21. Sepaling kurang pun 16. Wa yuzadu khamsun tasdidat fi akmalihi fi 4 kalimat. Dan ditambah pada 5 tasdid secara sempurnanya pada 4 kalimat. As-salawat, at-tayyibat, assalamu alayka, assalamu alayna. 4 perkataan yang ada perkataan tasdid. Yang kelimanya adamul lahni al-mukhil bil makna. Dengan tidak ada merubah-rubah makna kesalahan dalam bacaan tasyahud. Yang keenam an ya'tiya bihi qa'idan. Mestilah tasyahud akhir dalam keadaan duduk. Mun kita baca tasyahud akhir tadi, tahiyat akhir dalam keadaan berdiri, maka sah. Syaratnya tadi yang kena duduk. Yang boleh duduk antara dua. Paling afdal adalah duduk tabarruk yang sengit tadi. Yang sengit. Dan yang punya duduk dalam keadaan Allahumma salli alaihi duduk iftirash boleh juga, tidak masalah. Tapi dalam mazhab Asy-Syafi'i afdal pakai tawarruk, standing ke tepi tadi. Tapi ada sebahagian mazhab, contohnya mazhab Hanafi, asalnya menggunakan duduk iftirash. Si guna duduk tawarruk oleh kerana perbezaan pandanganlah. Imam Syafi'inya ada hadisnya tadi yang menyebutkan tentang afdalnya duduk tawarruk. Ada hadis Nabi duduk macam mana. Yang ke-8 an yusmi'a nafsahu al-qira'ah li'annahu ruknun qauliyun. Mesti baca, kita dengar. Mungkin kita baca asyik dengar, boleh batal kita pun tahiyat akhir. Kena baca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut. Baca slow lah. Jangan baca kuat-kuat. Kena terganggu imam sebelah, makmum sebelah. Marahnya dah mati pula. Jadi yang ke-8 adalah tertib. Taratu zalika idza kana tarkut tertib yukhilla bil makna. Disyaratkan bagi tertib supaya apa? Supaya berubah makna. Terutamanya untuk orang yang boleh berbahasa Arab, bilanya merubah-ubah tertib. Contoh jadi assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadil solihin, at-tahiyyatus salatu. Ini berbalikan makna tadi, takut maknanya berubah. Maka tadi nya perlu disyaratkan untuk ikut tertib. Syaratnya. Yang ke-9 kenalah muwalah.
mualaf. Tapi tu khilaf di antara Imam Ramli dengan Imam Ibnu Hajar. Imam Ramli madah tadi wajib, tapi Imam Ibnu Hajar pada sunat. Jadi ini kita mahu tahu perbezaan Imam Ibnu Hajar dengan Imam Ramli. Imam Ramli banyak dipakai oleh ulama Syafi'i ataupun orang mazhab Syafi'i di sebelah Mesir. Akan tetapi untuk mazhab Imam Syafi'i yang mengikut kepada Imam Ibnu Hajar adalah sebelah Yaman, dan untuk orang-orang ialah orang-orang Malaysia situ rata-ratanya kena belajar daripada Mekah. Jadi aqallut tasyahud. Jadi ada tasyahud yang disebutkan dalam nas hadis, at-tahiyatu lillah. Salamun alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Jadi cukup saja. Dia paling sedikit tasyahud dah, paling ringkas. Tahiyatu lillah. Sebenarnya kita dengar kan. Jadi itu adalah yang diamalkan di negara Arab. Tapi kita selalu baca nak at-tahiyatul mubarakatus kan, kita amal. Ya pun dia disebutkan akmalut tasyahud. Akmalut tasyahud itu maksudnya tasyahud akhir yang paling sempurna adalah yang kita baca lah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi yang walaupun guna asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, boleh tambahlah. Yang sebenarnya sabit dalam hadis adalah tahiyat akhir bacaannya. Dan yang ke-10 adalah ruknul ashir. Rukun yang ke-10 adalah disebutkan duduk dia dalam tasyahud akhir. Fa in ajaza an tasyahud wajib alaihi qu'ud biqadrihi. Munada yang mualaf yang si mampu nak baca tasyahud, sabar dulu. Kita bahas. Jadi, andai kata kita si mampu untuk baca tasyahud, maka wajibnya duduk dalam seberapa lama keadaan tasyahud. Kena hitunglah berapa lama. Jadi, ada tadi bukan soalan lah, yang isyarat. Macam ni dengan tu. Okey. Kedudukan tangan. Demo. Okey, kedudukan tangan ketika kita tasyahud adalah dengan keadaan contoh. Maka tangan hendaklah berada di situ, di atas daripada kita pun lutut, dan tangan hendaklah berada di situ dengan digenggam. Itu dalam kitab sebut dalam Anwarul Lami'ah. Sebutkan tadi genggam, dan kemudian jari itu dikeluarkan. Dan digabungkan ibu jari dengan sababah jari telunjuk kita. Yang akan membentukkan rupa 35. Okey, kami ada lukis yang pun bentuk gambar. 35 adalah bentuk contoh. Untuk nombor 3 dalam bahasa Arab. Dan untuk nombor 5. Jadi bila kita bentuk-bentuk, yang akan membentukkan nombor 3 dan nombor 5. Jadi itu adalah yang sunat di dalam mazhab Syafi'i. Di tangan kita akan jadi contoh. Sebelum kita mau tasyahud, sebelum kita baca tasyahud, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, assalamu alayka, sampailah kita sampai tadi asyhadu an la ilaha illallah, baru kita angkat sikit tak? Asyhadu an la ilaha illallah baru kita angkat sedikit saja, jangan angkat semelu. Angkat sikit tak? Jangan digoyang. Jangan tak ada isu juga, ada orang main apa mau dipolahnya. Jadi tak, kami dah kaji dalam perbahagian mazhab. Ada disebutkan di dalam mazhab-mazhab yang lain yuharriku asabi', adalah menggerakkan jari tak, ada. Adapun mazhab Maliki yang bergerak tidak sikit je, yang bergerak ketika nama Allah disebut. Ini disebut ketika ilallah, tapi ketika nama Allah disebut dia akan angkat. Nama Allah disebut dia angkat. Tapi yang bukan jadi cuma kita dengar ada orang cuma tangannya gerak. Ya, saya dalam sunnah disebutkan dalam kitab-kitab Muqarinul Madhab, saya pernah ada yang mula macamnya. Jadi kita pun jangan ikut tangga geng sebelah tu macam ragat dia mula macamnya. Ikutlah, ikut juga tu. Jadi ya sih dibenarkan ketika kita tala'ub fid din, bermain-main dalam agama adalah tidak dibenarkan dalam syarak. Jadi kita bergerak-gerakkan jari. Jadi jari contoh ni, dia kena membentukkan huruf 3 dan bentuk 5. Contoh digabungkan. Tapi ikutkan dalam mazhab yang kami belajar dengan guru kami, ni ada tiga kaifiat lah. Boleh gabungkan dengan jari hantu tu di bawah tu, boleh gabungkan di tengah ataupun digabungkan dengan jari terus.
terpulang. Saya ada masalah ya, adalah khilaf dalam kalangan mazhab Syafi'i, boleh pilih. Kuat bau makanan ya. Sampai ke situ baunya. Masya-Allah. Masya-Allah, tabarakallah. Okey. Jadi adalah dalam sunatnya dalam tasyahud. Dalam tasyahud kita pegang macamnya. Kita angkat bila kita baca asyhadu alla ilaha illallah, kita angkat. Macamnya. Boleh kita dikira yang sunat dan paling afdal lah. Yang namanya solat sifatun nabi lah. Kita dengar dalam mazhab Maliki, tangannya at-tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah ke tangan. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu rahmatullah katanya. Wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillah salihin. Yang ke tangan. Setiap kali Allah yang akan angkat tangan. Yang mazhab Maliki. Tapi mazhab Syafi'i ketika illallah yang angkat jari. Angkat jarinya sedikit saja. Sibuk angkat over gila, angkat sikit saja. Angkat cuma pasal tangan angkat jari ya. Sampailah kita salam baru kita turunkan. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Baru lepaskan. Ya yang sunnahnya. Yang disebutkan dalam kitab lah. Dan dalam yang rukun yang seterusnya adalah yang ke-8 berselawat ke atas Nabi selepas tasyahud dan sebelum salam adalah fardu. Selawat dan salam dari Nabi fardu, perlu dibaca. Nafsu syurut tasyahud akhir disebut di atas adalah Allahumma salli ala Muhammad. Tapi bila kita sebut untuk yang panjang namanya salawat Ibrahimiyah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabi, atau yang Arab pun saya lah kita baca nak pendek je. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim, yang kita baca ya yang ma'rufnya lah. Okey, ujungnya innaka Hamidum Majid. Okey. Yang terakhir yang dalam kitab kita baca tu yang ke-9 adalah memberi salam setelah selesai solat adalah fardu. Seringkas-ringkas lafaz adalah assalamualaikum. Sepaling kurang lafaznya. Assalamualaikum. Jadi assalam itu adalah taslimatul ula. Jadi yang wajibnya adalah taslimatul ula, atau maksudnya salam yang pertama aja wajib. Salam kedua adalah sunat. Jadi mungkin kita salam yang pertama tu mesti kita sebut dengan betul. Dan ni ada sikit hukum tadi bila kita assalamualaikum warahmatullahi put kentut. Assalamualaikum warahmatullahi batal solat. Tapi bunyinya tadi berhenti terus assalamualaikum warahmatullahi, yang kentut put terus sambung salam, maka solatnya sah. Tapi bunyi tadi assalamualaikum warahmatullahi put kentut. Assalamualaikum warahmatullahi nya masih berniat dalam solat, maka ia yang membatalkan solatnya. Jadi bilanya assalamualaikum warahmatullahi, maka ada disebutkan oleh al-Imam mata Nabi Sujak, siapa nama pengarangnya tu? Sebutkan tadi adalah salah satu niat yang sunat adalah niatul khuruj minas salah, niat keluar daripada solat. Jadi ketika kita bersalam assalamualaikum warahmatullahi, kita niat keluar daripada solat, maka kita kentut lepas ya si batal solat kita. Walaupun si sempurna 2 salam. Tapi yang sunatnya adalah 2 salam lah. 2 salam adalah sunat. Ini assalamualaikum warahmatullahi. Contoh bila kita solat jenazah kita kan, kita baca assalamualaikum warahmatullahi kan. Mun di Yaman saya mengikut pandangan al-Imam Imam Ramli, saya akan baca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadinya ada berbeza pandangan. Jadi kita ikut yang lebih simple lah, assalamualaikum warahmatullahi cukuplah. Sibuk lebih-lebih. Ada syurutus salam. Jadi syarat salam tentunya dihimpunkan di dalam satu bait syair. Syurutut taslimi tahlil lis-salati idza aradta tis'atun sihhati bighairi mira arif wa khatib wasil wajma' wa wali wa kun mustaqbilan thumma laqtasid biha khabara wajlis wasma' bihi nafsan fa in kamulat tilka syurutu wa tammat kana mu'tabara. Jadi maksudnya di situ adalah syarat bagi beri salam tu ada tafsil disebutkan. Bila kita mau sebutnya secara sah kena ada 9 syurut solat. Jadi panjang bab solat tu tuan-tuan. Kita selalu ambil remeh bab solat kan. Berapa minggu kita bahas bab solat tu? Dekat sebulan kan? Sebulan kan? Bab solat aja. Belum habis-habis lagi. Baru furudus solah. Panjang bab furudus solah tu. Atau baru kita nak habis sedikit. Jadi disebutkan tadi. Yang pertama ta'rif. Fala yakfi salamun alaikum. Jadi si boleh menggunakannya tu bahasa Arab sikit lah. Masuk bahasa Arab sikit. Nya si boleh menggunakan perkataan salamun. Salamun tu adalah perkataan nakirah. Nakirah tu adalah kata am. Dalam bahasa Melayunya ada kata am, kata khas. Jadi bila kita guna kata am, salamun, si boleh. Dia mesti guna kata khas, assalamu. Assalamu. Mesti guna salamu. Ni si boleh guna salamun alaikum. Punya baca salamun alaikum,
maka sah solatnya, batal. Batal. Jadi dia kena hati-hati. Jadi yang keduanya adalah al-khitab, fala yakfi assalamu alaihim. Al-khitab tu maksudnya bercakap dengan orang yang di hadapan. Al-khitab. Ada ghaib. Ghaib tu orang yang kita ada di hadapan kita, yang dalam bahasa Arab lah. Khitab tu orang yang kita berbicara. Assalamu alaikum. Kum yang siapa? Kum yang adalah kamu semua, siapa yang ada di situ. Jadi Imam Al-Ghazali sebut dalam kitab Bidayatul Hidayah, kum di sini maksudnya kita beri salam kepada para malaikat yang ada di sebelah kita, Raqib dan Atid, malah jin-jin yang ada di sekitar kita yang kita nampak, dan kita memberi salam kepada makmum-makmum yang ada di sebelah kita. Assalamualaikum, dengan niat ikhbar, dengan beri salam lah. Dia pentingnya. Jadi saya boleh baca assalamualaihim, assalamualaikum. Yang ketiganya adalah al-jam', fala yakfi assalamu alayka. Mesti jamak lah. Itu semuanya bahasa Arab itu. Yang keempat, an yasila baina kalimatain bi an la yaj'ala bainahuma kalaman akhar. Si boleh mesti disebutkan dengan dua kalimat yang bersambung, si boleh terpisah. Contohnya assalam, bila keluar cek telefon kum, sambung. Si boleh yang mesti bersambung terus, ataupun lambatkan sedikit. Assalamualaikum, lambat semua. Ini memisahkan perkataannya, maka sah solatnya. Ya syarat-syaratnya. Yang kelima dia samalah mualah. Yang si boleh dipisahkan. An yaskuta mustaqbilan liqiblah bi sadrihi, dan hendaklah ketikanya beri salam dadanya mesti menghadap ke kiblat. Contohnya tadi ada kami negara macam tu. Assalamualaikum warahmatullahi, dadanya ke sinun. Assalamualaikum warahmatullahi, batal solatnya. Tanpa dia sedar batal solat. Kerana si menetapi syarat-syarat sah dalam salam. Jadi dada kita kena setia kiblat, yang bergeraknya adalah kepala kita. Contoh yang sunat yang diajarkan oleh guru-guru kami orang, Assalamualaikum warahmatullahi. Si perlu belah contoh Assalamualaikum warahmatullahi. Si perlu. Kita belah contoh aja. Si perlu banyak pergerakan. Contoh kita tengah solat, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Cuma aja. Si perlu nak wah, orang dah angkat kepala. Ada aja perasaan orang wala cuma apa. Jadi kita kena ubah ikut yang simple yang sebenarnya guru kami ajar. Yang ajar memang si perlu nak harakat kathir. Si perlu pergerakan yang banyak. Kita perlu nak contoh kita solat Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita tanpa kita sedar, apa yang dikhawatiri oleh para ulama di situ adalah pergerakan yang lebih 3 kali. Yang dikhawatiri. Mungkin kita gerak sedikit, mungkin kita kira 1, 2, 3, 4. Batal solat. Yang dikhawatiri para ulama. Ya, ulama kata tadi cukup kita Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Settle masalah. Sebelum kita mau banyak-banyak. Sebab apa? Sebab dia dikhawatiri tadi yang berlaku pergerakan yang lebih 3 kali akan membatalkan solat. Ya, kita pula simple je. Sebelum kita nak bergerak banyak-banyak, takut batal solat. Mungkin kita dapat bergerak banyak-banyak tadi tanpa lebih 3 kali, saya ada masalah lah. Saya ada masalah terpulang masing-masing. An la yaqsida bisalam ikhbar bal insya. Jadi jangan beri salam tu dengan niat untuk berbicara dengan orang, tapi niatnya adalah mendoakan. Assalam kan maksudnya doa, sejahteralah kamu kan. Niatkan dengan doa. Al-julus fala yakfi idza qama qabla an yutimmahu. Duduk dalam keadaan duduk, beri salam dalam keadaan duduk. Tiba-tiba tengah tasyahud awal, tasyahud akhir tadi, tiba-tibanya berdiri beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Tiba-tiba berdiri. Maka sisanya mesti dalam keadaan duduk. Yang ke-9, an yusmi'a nafsahu salam li'annahu ruknun qawliyun. Yang ke-9 tu adalah syaratnya mesti didengarkan diri sendiri. Yusmi'a nafsahu salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi dengar, munnya tiap beri salam saya ada bunyi, sah solat. Sebab apa? Yang mesti didengar oleh dirinya sendiri. Yang lainnya rukun qauli. Rukun qauli kan kita dah bahas sebelum tu. Ada takbiratul ihram, surah Al-Fatihah, lepas ada tahiyat akhir, ada selawat ke atas Nabi. Yang kelima adalah salam. Jadi 5 rukun qauli. Yang ke-10, an yakuna bil arabiyyah walam yadhkuruhu sahibun nazam al-mutaqaddiman. Dan hendaklah dalam bahasa Arab si boleh tiba-tiba terjemah salam ke atas engkau, tiba-tiba baca cuma salah. Ini mesti dalam bahasa Arab. Tapi kena belajar bahasa Arab. Bab solat memang kena belajar daripada fardu ain. Sebab kita belajar di sekolah dulu
kita belajar fardu ain, pafa kita belajar. Kita menguasai menghafalnya, tapi kadang-kadang ilmu pafa atau apa yang kami tanggalah nyasi melekat sampai kita keluar. Nya jadi syarat untuk kita lulus. Sampailah kita jadi macam kurang mendalami apa yang diajar. Pafa yang sebenarnya lengkap dah. Nya ajar kita cara mandi hadas, cara kita bersuci, cara kita angkat najis, cara kita untuk solat, kunut, semua diajarkan dalam pafa. Tapi ilmunya bila kita keluar sekolah je ditanya balik berapa rukun solat? Berapa 21 ke? 12 ke dia. Jadi saya ingat. Berapa rukun wuduk? Berapa? Saya ingat. Sebab apa? Sebab ilmu pafa yang diembak kita. Diembak kita ke besar. Diamalkan sikit. Karenanya perlu diamalkan, diamalkan, perlu diingat. Dan pengajian majlis ilmu itu penting untuk kita muzakarah. Bukan muzakarah tu maksudnya adalah kita ingat semula. Ingat semula apa yang kita dah belajar dulu. Untuk semua benda basic tu. Hakikatnya semua kita dah belajar sebenarnya. Tapi kita lupa, ada yang lupa dan ada yang ingat, mungkinnya si bapa nak ingatlah. Jadi itu adalah tempatnya untuk mengingatkan semula. Jadi rukun yang terakhir adalah tertib lah. Tertib maksudnya adalah tersusun daripada awal tadi. Niat, takbiratul ihram, al-Fatihah, sebagainya ikut turutan, maka ia dinamakan tertib. Bila tertib barulah sah solat kita. Kerana Nabi disebut dalam satu hadis, sallu kama raaitumuni usalli. Solatlah kalian seperti mana aku solat, kata Nabi. Mun kita tak solat pandai-pandai bolah dimpun, maka dia dikira bid'ah. Bid'ah dalam agama. Jadi mari kita baca dalam buku seringkas lafaz tasyahud tadi adalah segala penghormatan lah yang terjemahannya. Skip. Amalan-amalan sunat dalam solat itu banyak dan sangat digalakkan untuk melakukan kesemuanya. Okey, kita bahas amalan sunat dalam solat. Sunan fi solat. Jadi dalam sunat bab solat tu banyak. Nya ada 3 pecahan disebut oleh ulama. Yang pertama adalah qabla solah, sebelum solat. Yang keduanya adalah asna solat, dalam keadaan solat. Yang ketiganya adalah ba'da solah, selepas solat, yang sunatnya. Jadi memang banyak perkara sunat yang perlu kita amalkan lah, yang boleh kita amal. Salah satu contohnya lah, sebelum kami habis, satu amalan yang disebutkan ad-du'a aqbut tasyahud. Doa selepas tasyahud. Sebelum kita salam, kita ada baca doa sebelum tasyahud. Doanya yang paling pendek lah yang selalu kami amal. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min fitnatil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnati masihid dajjal. Itu adalah satu doa yang ringkas untuk diamalkan selepas tasyahud. Contoh kita dah baca tasyahud kan. Kita baca tasyahud tadi, innaka hamidum majid. Sebelum salam kita baca Allahumma inna na'udzubika min azabi jahannam min fitnati mahya wal mamat wa min fitnati masihid dajjal. Kita bersalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ia adalah yang disunatkan. InsyaAllah kalau ada kelepangan kami akan share lah doa tu supaya kita sama-sama dapat amalkan. Doa tu adalah satu amalan yang ulama kata jangan tinggal. Sebab apa? Sebab tu dah akhir zaman, kita si tahu fitnah dajjal macam ni, dan diamalkan dengan surah Kafi, dan doa tu pun digalakkan oleh ulama untuk diamalkan. Jadi disebutkan oleh para ulama lagi dalam kitab Anwarul Lami'ah tadi, perlunya kita menjaga doa tu, oleh kerana tadi ada berlaku khilaf di antara para ulama tentang kewajipan doa tu. Wa yanbaghi an yuhafiza ala hadha du'a, dan hendaklah kalian semua untuk memelihara ataupun menghafaz doa tu, mura'atan li khilaf mujibiha min ulama, kerana ada khilaf di antara para ulama. Contoh ulama yang mewajibkannya adalah Ibnu Hazmin yang seorang ulama besar juga, jadinya mewajibkan kerana supaya kita dapat terhindar daripada fitnah. Jadi sebelum kita doa pun boleh tambah juga doa ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Doa yang maksur. Kita doa tadi, ya Allah tetapkanlah hatiku dalam agamamu. Kerana doa sebelum salam tu dikira doa yang mustajab. Alhamdulillah. Jadi doa mustajab. Ya, perkara yang salah tu kita boleh amal lah. Sebelum mereka masukkan dalam bab sunat-sunat solat. Kerana amalan sunat tu sangat banyak dan digalakkan untuk kita melakukan semuanya. Lakukan. Jadi kita perlulah amal benda-benda sunat tu supaya apa? Supaya kita dapat salah satunya disebutkan sebagai syafaat Nabi, malahan pandangan Allah,
cinta daripada Allah, malahan kita dapat ampunan daripada Allah SWT. Jadi in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, kata Allah suruh madah kepada Nabi Muhammad, wahai Muhammad, katakanlah kepada umatmu, jadi kalau kalian mencintai Allah dan Rasul, fattabi'uni, ikutlah aku, kata Rasulullah, ikutlah aku. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum, maka kalian akan dicintai oleh Allah, kemudian diampunkan dosa oleh Allah SWT. Ya, ulama menyebutkan apabila kita ikut sunnah Nabi, kita akan dapat dua. Yang pertama, kita akan dicintai oleh Allah. Yang kedua, kita dapat ampunan daripada Allah. Ya, penting kita mengamalkan sunnah Nabi. Walaupun sunnah Nabi tadi ikut istilah fiqahnya, barang siapa yang polahnya dapat pahala, barang siapa yang meninggalkannya dia akan dapat dosa. Ya, adalah istilah dalam kaedah fiqh, yang mana kaedah fiqh tu kira penting juga. Tapi bila kita langgar daripada sudut tasawuf, pentingnya kita mengamalkan sunnah untuk mendapat apa? Untuk mendapat mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikut sunnah para nabi, sunnah para sahabat, dan sunnah para tabi'in, dan sunnah para ulama kesemuanya. Jadi insya-Allah kita akan bahaskan bab sunat lah. Bab sunat. Jadi sunat tu adalah disebutkan dalam bahasa Arab sunnatun, atau dalam jamaknya sunnanun lah. Yang disebutkan sunat Nabi itu dihimpunkan oleh ulama sebanyak 500 sunnah, ada 800 dan ada 1000 sunnah. Banyaknya. Cuma kita mau amal semua 1000 sunnah. Tapi disebutkan dalam kaedah idza la yudraku kulluh la yatraku kulluh. Mun kita si mampu nak polah semua, jangan tinggal semua. Polahlah sikit-sikit bah. Kita tak adalah pahala kurang. Solat pun belum tentu sah. Belum tentu kita sudah diri lah. Kita sudah diri, solat pun belum tentu Allah terima. Solat pun belum tentu sempurna, tapi kita ninggal perkara sunat. Jadi sebenarnya kita kena amal perkara sunat. Supaya apa? Supaya kita menutup kecacatan dalam solat kita. Ya, sebenarnya tujuan kena digalakkan oleh ulama tadi mengamalkan perkara sunat. Apa disebutkan dalam satu hadis, man 'ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Barang siapa yang menentang, berperang dengan wali-waliku, maka aku akan mengisytiharkan perang kepadanya. Dia sebutkan hadis Nabi. Jangan kita melawan wali-wali Allah. Contoh zaman kita tangga masyarakat berani melawan ulama. Berani melawan ulama. Di Facebook kebanyakan mulutnya terlalu lancang mengkritik, menganuk ulama seolah-olah sebenarnya pandai. Terutamanya salah seorang ulama itu di Patani, Baba Ismail Sepanjang, dikritik oleh seorang geng-geng teori konspirasi, yang geng-geng paranoid. Kita tahu tuan-tuan, bila nak mengkaji tentang akhir zaman, kita kena lihat dengan nusus. Nusus tu maksudnya hadis dan Quran, kita jangan tinggal. Ulama-ulama seperti Al-Imam Habib Abu Bakar Al-Adni, salah seorang ulama Yaman, telah mengkarangkan satu ilmu namanya fiqhut tahawulat. Fiqhut tahawulat itu adalah satu ilmu tadi yang membahaskan tentang fitnah-fitnah akhir zaman, tapi berdasarkan nusus, berdasarkan nas, berdasarkan hadis, bukan berdasarkan teori. Sikit-sikit vaksin Freemason, sikit vaksin Illuminati. Ya, adalah sikap yang paranoid, kaitannya mengkritik ulama-ulama atau sebagai orang yang menjadi telunjuk Freemason. Apa bukti? Jadi sebabnya kita kena hati-hati, jangan kita mengkritik ulama sampai kita menentang para ulama, takut Allah beri bala. Bila Allah beri bala tu bukan nyajak kena, kita semua kena. Tapilah kita kena berhati-hati, jangan kita mengisytiharkan lawan kita pada para ulama. Kerana para ulama tu sebenarnya aulia, wali Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah sendiri sebut dalam hadis qudsi, barang siapa menentang waliku, maka aku akan isytiharkan perang kepadanya. Si akan aman hidupnya di dunia. Jadi hadis disambungkan, wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma iftaradtu alaihi. Ya, barang siapa dan apa yang dikatkan kepadaku dari hamba ni dengan sesuatu yang paling aku sukai, yang di perkara fardu. Perkara yang paling Allah suka dengan hamba-hambanya adalah perkara-perkara fardu. Solat fardu, puasa fardu, haji, zakat, semua. Ia adalah perkara yang Allah cintakan. Wala yazalul 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Dan juga hamba-hambaku yang mendekatkan kepada aku dengan perkara-perkara sunat, tidaklah tidak tahu akan mendapatkan cinta daripada Allah, hatta uhibbahu, sehingga aku mencintainya, kata Allah. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Jika dalam hadis tu perlu takwil sikitlah, kami takwil terus. Dan apabila aku mencintai seorang hamba itu, maka telinganya adalah telinga yang aku peliharai, yang Allah pelihara daripada perkara dosa apa semua, ghibah, namimah dan sebagainya, Allah pelihara.
Wa basaruhu allazi yubsiru bihi, dan mata penglihatannya adalah dilindung oleh Allah daripada perkara-perkara yang maksiat. Orang yang dekat dengan perkara-perkara yang sunat tu. Wa yadahu allati yabtashu biha, dan tangannya akan Allah iringkan ke arah-arah kebaikan. Wa rijlahu allati yamshi biha, dan kakinya akan menuju ke tempat-tempat yang baik. Dia akan pergi ke tempat-tempat yang maksiat. Wala in sa'alani la'utiyannahu, dan jikalau dia meminta kepada Allah maka Allah akan beri. Wala in ista'adzani la'u'idzannahu, dan jikalau dia meminta pertolongan ataupun minta perlindungan daripada Allah maka aku akan memberikan pertolongan kepada si fulan. Jadi ia adalah kelebihan dalam kita mengamalkan sunat-sunat Nabi. Sunnah-sunnah lah, perkara sunnah-sunnah yang Nabi pernah pola, yang para sahabat pernah pola. Oleh kerana dalam sunnah tu sangat banyak, yang kita bahaskan memang sangat banyak. Sunnah daripada azan, iqamah, yang termasuk dalam sunat sebelum solat. Siapa yang layak azan, apakah ini perkara yang lebih sunat kita pola azan. Waktu kita di rumah, perlukah kita azan? Apakah hukum azan? Jadi ya kita akan bahaskan insya-Allah. Jadi dalam azan, yang maksud azan tu adalah al-i'lam. Al-i'lam. Yang ni azan. Ngam-ngam kita dah azan. Jadi sedikitlah kami kata bahas sedikit. Jadi al-i'lam, dan secara syaraknya zikrun maksusun matlubun lis-salati maktubatin as-salatan 'alal a'yan. Jadi secara syaraknya azan tu adalah satu zikir yang khusus dituntut untuk solat yang wajib. Solat yang wajib maksudnya solat fardu lah. Jadi solat sunat, tiba-tiba solat sunat Allahu Akbar, azan indah. Solat sunat. Jadi si boleh. Ini adalah untuk solat yang maktubah, solat yang wajib. Jadi ia adalah maksud bagi azan. Insya-Allah pada minggu hadapan kita akan bahaskan sedikit tentang azan lah, yang sudah dalam buku. Kita akan bahas sedikit tentang azan, iqamah. Kenapa? Kerana perkara tu nya berlaku dalam kehidupan kita. Jadi kita tak suka bila bahaskan tentang perkara yang berlaku dalam kehidupan kita. Contohnya benda-benda solat, muamalat dan sebagainya. Jadi kita suka benda yang berlaku dalam keadaan hidup kita. Bila kami bahas akidah tu dengan masyarakat tu nya agak susah. Sebab apa? Sebab akidah tu orang banyak berfikir. Bila banyak berfikir sebenarnya jadi macam apa ustaz tak bakar kah? Kami ngajar dia betul 10 sebenarnya mudah tidak si faham apa yang kami jelaskan. Sebab apa? Sebab akidah tu memang satu topik yang sangat memainkan akal kita. Kerana akidah tu sangat penting sebenarnya. Memang sangat penting kerana untuk kita menguatkan lagi iman kita pada Allah, tawakal kita kepada Allah. Ia adalah ilmu akidah. Okey, insya-Allah. Jadi minta maaf mau ada terkasar bahasa, dan segala yang baik datang daripada Allah, segala yang buruk datang daripada diri saya sendiri. Jadi saya minta maaf untuk terkasar bicara. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.